KPM. Hai, awal kita bangun ni, Didi. Cik Maira. Cik Maira pun beratus sekali lah nak pakai tandas dah. Hai, ni pukul berapa dia dah masuk tadi ni? Cik Maira, orang dalam tandas ni. Tak tahu. Hai, kita dah lambat ni, Dedek ni. Kita ada kelas sekejap lagi ni. Aduh. Ha, siapa kat dalam? Cikgu? Cuba ketuk pintu, ketuk pintu. Ah, nampak sangat pintu tak ada kat situ. Apa yang diketuk tu? Alah. Cuba. Ah, cikgu, cepat sikit cikgu. Kita orang kat luar ni dah lama tunggu cikgu. Aduh, perut pula mula. Pergilah masuk kelas dulu. Cepat. Kita masuk kelas lah ni. Tunggu kejap. Cikgu tahu ya lama ni. Lambatlah. Inilah, kita tengok dulu siapalah cikgu yang kat dalam tandas yang lama sangat tu. Nak tahu siapa? Jom, kita tengok. Aduh, dah tak tahan dah ni. Ah, sedap sikit dah buat kita ni. Dah mandi. Alhamdulillah, tiba-tiba. Bila cikgu keluar ya? Tadi. Oh, keluar-keluar je cantik. Alhamdulillah, nampak. Dia berseri bila dah. Itu dah. Assalamualaikum. Salam sejahtera. What's up, everybody? Anda sedang menyaksikan Kokurikulam Kesenian Seri Tari Didik TV KPM. Ya, bersama dengan saya, Akmal Nazri dan juga cikgu Fateh. Ya, sebelum apa-apa, kita beritahulah kan. Kita belum menang lagi, jadi sila patuhi segala SOP. Betul. Sentiasa apa, cikgu? Kita kena memakai pelitup muka kita. Menjaga. Jarak kita. Dan juga. Kita kena menggunakan gel pembasmi kuman. Jadi dengan itu, kita akan lakukan sanitasi terlebih dahulu. Jadi, betul. Cikgu. Okay. Saya tolong cikgu. Okey. Ya, cikgu. Macam. Mana ni, cikgu? Ada kat sini. Okey, baik. Jadi kita akan gunakan gel pembasmi kuman dan kita akan doakan sepanjang penggambaran ini semuanya akan terhindar daripada wabak COVID-19. Amin. InsyaAllah. Cikgu, ya. Kalau saya tengok cikgu kan, dengan dia punya setup dia kan, berkain pelekat, ala-ala zaman piramid dulu. Kain pelekat. Kain pelekat. Kita pun tak boleh konsert. Ini kelas muzik ke kelas tadi, cikgu? Ini, atas meja ni tiba-tiba cikgu ada kain pelekat. Ini kalau kita sebut ni cikgu, kalau nak menari sampai besok tak habis. Ini, ada KP. Ya, betul. Ada kena-mengena ke dengan apa yang kita nak belajar hari ini, cikgu Fatin? Okey, hari ini. Berita baik untuk semua murid di rumah. Kita akan belajar tarian Wow Bulan. Ewa bule, ewa bule, ewa bule. Teraju tiga. Ya Allah, cair dengar. Hari ini kita nak belajar tarian Wow Bulan. Betul. Terbaik, cikgu. Inilah saya punya impian, cikgu, sejak saya sekolah darjah satu lagi, cikgu. Sebab saya selalu tengok tarian ini, kan? Betul. Kadang-kadang waktu apa-apa majlis lah, kan? Majlis yang dekat sekolah diadakan tu. Betul. Selalu tarian ini akan diadakan. Dan lagu ini memang cukup sinonim, cikgu. Jadi, saya nak tahu juga sejarah mengenai tarian Wow Bulan ini, cikgu. Okey. Tarian Wow Bulan ni dia berada di Pantai Timur. Kalau kita nak tahu terciptanya tarian ini adalah daripada Wow Bulan itu sendiri. Tarian apa ni, pergerakan itu dan mengangkat pergerakan itu ke tarian. Kalau Akmal nak tahu, kebanyakan apa ni busana yang dipakai oleh apa ni untuk tarian ini adalah busana yang macam Akmal pakai sekarang ini. Oh, ini? Ya. Dan ada yang pengikat kepala, ada yang pakai pengikat kepala, ada yang pakai kain batik. Sebab apa? Kalau kita tengok tarian inang, tarian zapin, dia ada dokoh dia, dia ada cucuk sanggul dia, dia ada bunga. Tetapi untuk tarian Wow Bulan ni sebab kita diorang menyambut perayaan menuai padi. Menuai padi. Dia kena sesuai dengan apa ni konsep yang dibawakan dalam
tarian Wau Bulan ni juga. Cikgu, ini nak tanya jugalah kan. Ha. Kita dah bercakap mengenai sejarah tarian Wau Bulan ni. Tahap kesukarannya, cikgu. Jangan gelak, cikgu. Saya bertanyakan mewakili mereka-mereka di rumah, cikgu. Alah, jangan risau. Setiap tahap yang cikgu berikan, murid-murid di rumah boleh juga lakukan. Daripada tahap 1 sampai ke tahap 3, cikgu rasa ini adalah tahap 2 sahaja. Inilah yang akan menentukan sama ada saya akan pergi pergi bersama dengan cikgu Fatin. Jangan lupa, kipas terbang pun benar. Apa dia? Kipas terbang yang episod sebelum. Terbang kipas tu cikgu sebenarnya. Jadi kepada anda semua kalau nak tahu macam manalah dia punya ragam. Ada pola lantai ke tidak dalam tarian Wau Bulan ni. Kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini dalam mana cikgu? Kurikulum Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kain pelekat. Wah. Kain pelekat. Mana ayai-ayai dah? Senyap-senyap juga belakang kan? Ya, masih lagi menyaksikan Kurikulum Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Ya, bersama dengan saya Akmal Aziz, Cikgu Fatin dan juga seperti biasa, Cikgu. Kalau kita dah masuk segmen ini, tak sah kalau tak ada mereka, Cikgu. Tak meriahlah. Tak meriahlah. Kita ada Didik. Dan Mana juga Myra. Hari ini jual apa pula? Hari itu pau. Mungkin kuih koci hari ini cikgu dia akan jual. Okey, cikgu. Okay. Tadi kita dah tahu dah serba sedikit mengenai sejarah Wau Bulan. Betul. Tarian Wau Bulan, cikgu. Betul. Dan ini kita akan lakukan dia punya langkah-langkah dia, ragamnya. Ya, betul. Tetapi sebelum tu, Akmal. Kita kali ini, episode kali ini, kita advance sikit. Kita buat pemanasan badan dahulu. Boleh semua? Okey, boleh semua. Okey. Ya, cikgu. Okey, kita buat macam ni, cikgu. 5, 6, 7. Follow je, cikgu. Okey. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, itu sahaja pemanasan kita hari ini. Ya, cikgu. Cukup panas sebenarnya. Ya? Oi, cukup panas. Alhamdulillah, dah panas. Bagus, saya semua bagus. Cantik, cikgu. Okey, cikgu. Okey. Ragam pertama. Ragam pertama untuk tarian ini. Okey. Mula-mula depakan tangan selaras dengan pinggang. Okey. Okey. Lelaki pastikan buka sedikit. Ke? Okey, gagalkan sedikit. Perempuan tutup sedikit. Okey. Kemudian gerak ke kanan. Satu. Satu. Dua. Dua. Tiga. Tiga. Sampai kaki bergerak juga. Empat. Empat. Okey. Maknanya tangan dia begini. Tolak depan sekali, tolak depan dua kali, pusing. Nampak? Kita pergi ke ragam seterusnya. Boleh, boleh cikgu. Boleh. Okey, ragam seterusnya pun senang. Cikgu tunjuk demo juga. Senang cikgu, agak kurang meyakinkan di situ. Ya. Okey, 5, 6, 7, 8. Tepuk dua kali sambil silang kaki. Goyang, goyang, goyang badan sambil pusing badan sampai depan. Nampak dia macam tu. Kita buat sama-sama. Okey, sama-sama. Okey, 5, 6, 7, go tepuk, tepuk, pusing sambil goyang badan. Okey. Macam tu cikgu? Ya, betul. Ini ragam kedua. Okey, itu berapa kali kita kena buat sebenarnya? Kita buat 2 set. 2 set lah. Mana tepuk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tepuk lagi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Betul. Jadi kita first pusing kiri. Saya perasan kalau perempuan kan cikgu buat apa panggil lengan eh? Lengan, kita panggil lengan gini. Lengan betul. Dia macam masuk ke dalam sikit. Tapi kalau saya tengok kalau macam lelaki macam Didik, dia macam ada kembangkan eh. Kena macam besarkan Didik, lagi. Sikit, Didik. Gagah sikit. Okey. Okey. Kalau yang macam Myra punya? Myra punya? Macam tu. Okey. Motif pergerakan ini adalah daripada kita apabila pelajar-pelajar itu menari, menarikkan tali, itu motif dia. Dia menggunakan dia macam tarik tali. Ya, betul. Okey, daripada masuk lagu tadi, masuk lagu tadi ada pergerakan yang seperti kita menarik wow. Perempuan akan membuat pergerakan ini 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8. Tetapi lelaki akan buat pergerakan macam menarik wow. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, dia macam tu cikgu eh? Ya, yeah, ya. Yeah. Oh. Maknanya kita tak pandang depan, kita serong sikit. Serong sikit. Kita, lepas tu buat macam tu. Oh, boleh? Boleh, cikgu. Boleh? Okay. Ini yang pada awalnya lah. Awal. Sebelum kita masuk ragam satu. Betul, betul. Oh, okay. Boleh? Boleh, cikgu. Okey, kita try dengan lagu. Okey. Ha, masuk terus. Oh. Ya, yeah, betul. Bye. Go. Kanan. Laju, cikgu. Kena curi sikit kat situ. Sebab dah masuk pandu. Sembang untuk ragam dua. Tepuk, tepuk. Eh, oh, ya, yeah, cikgu yang ini, cikgu. Ya. Lagi sekali. Ewah, ewah. Haa, itu. Senang, kan? Dia senang. Kalau kita tahu bila kita nak masuk yang ragam satu, daripada betul. Kita tarik tali tu, cikgu. Betul, betul, betul. Ha, itu lepas tu, lepas tu kita juga kena tahu bila kita nak masuk yang silang, kita tepuk dua kali. Tepuk, betul. Dan terus. Mas, apa ni? Ini. Ah, pergerakan itu. Okey, okay. Cikgu. Macam inilah, cikgu. Apa kata kita berhenti rehat dulu, cikgu. Betul, betul, betul. Sambil kita rehat tu, kita praktis, cikgu. Betul. Ha, sebab katanya kejap lagi, VIP nak sampai dah, cikgu. Oh, alah. Ha, nak tahu siapa VIP tu? Selepas ini dalam Kokurikulum Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Masih lagi bersama Kokurikulum Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Apa tu, Mak? Ya, cikgu. Cikgu, di dalam kumpulan, cikgu, apabila kita bekerja berkumpulan, kita kena ada ni, cikgu. Apa yang penting? Kerja sama. Kain pelikat. La, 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 la. Aisyah, itu dia, cikgu. Ha, tadi cikgu Fatih dah tunjukkan ragam satu. Betul. Macam ni, macam ni. Betul. Macam ni, macam ni. Lepas tu, ragam dua, silang kaki, kita tepuk dua kali. Dan kita pusing. Itu dia, cikgu. Ragam ketiga dia senang juga. Ragam ketiga, kita buat bahagian kaki dulu. Okey. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Cuba masuk tangan sekali. Okey. Tangan dia begini. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okey? Kita try dengan gabungan kaki dengan tangan. Okey, try. Oh, dia bukan lain-lain, cikgu? Ah, bukan. Lima, enam, tujuh, lapan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Oh, sap? Bukan. Sap, sap. Sap, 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 sap. Sap, sap, sap. Kanan, tengah, kiri, tengah. Kanan, tengah, kiri, tengah. Ha. Kita buat ragam satu. Ragam satu. Ragam dua. Betul. Ragam tiga. Betul. Dengan muzik. Betul. Mari kita. Betul ke, cikgu? Lain? Belum lagi dengan muzik. Oh, belum dengan muzik lagi. Kita teruskan lagi dia bergerakan, baru dengan muzik. Okey, boleh? Boleh, cikgu. Okey, cikgu teruskan. Tadi kita dah buat ragam satu. Dua. Lepas tu kita buat tepuk. Aha. Lepas tu kita terus masuk ragam ini. Betul. Lepas tu kalau mengikut lagu kita kena tepuk ini. Kena ingatlah pola apa koreografi ini. Kemudian kita akan masuk ke pergerakan seterusnya, iaitu perempuan akan membuat pergerakan ini. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Kalau lelaki, okey, lelaki pun senang je. Kita ambil sebelah kiri dulu. Okey. Satu, dua, tiga dan empat. Oh, itu cikgu. Ha. Ini baru mudah, cikgu. Inilah dikatakan mudah sebenarnya. Kalau setakat macam ni, cikgu, sampai besok saya boleh, cikgu. Okey, senang tapi, kan? Tapi belah kiri saja ke? Tidak.
3 dan 4, 5, 6, 7 dan 8. Boleh? Okay. Yang terakhir tu, Cik Fatin. Okey, yang terakhir tadi kan yang 4, yang last part tadi kita ada buat yang ni balik. Pada part laju, muzik laju tadi kita buat ini laju. Ya. Yeah. Kemudian kita akan masuk pergerakan ragam 3. Baik. Ragam 3. Rasanya dalam 3 kali 8 atau 4 kali 8. Okey. Kemudian kita akan masuk ini balik. Ini saja. Pusing dengan couple. Okey. Lepas tu pusing. And then perempuan duduk. Ini pos macam ni. Lelaki pusing. Pos. Macam tu. Oh, dia macam ni. Oh, kuda-kuda. Oh, betul. Boleh. Itu cikgu, eh? Boleh. Okey. Mungkin kita boleh ambil yang last tu cikgu sebelum nak ke yang terakhir tu. Boleh cikgu. Boleh, boleh kita pusing dengan couple. Boleh cikgu. Okey, Didik pusing dengan Maira. Eh, kenapa pula? Okey, Maira pusing dengan cikgu. Boleh pula. Okey, Didik dengan Maira, saya dengan cikgu Fatin. Okay. Alright. Okey. Cikgu akan pusing sini. Aku akan pusing sana. Okey, ke sini. Ya, betul. Oh, macam ni. Betul. Tap tap tap. Lepas tu cikgu akan ke sini. Saya ke cikgu apa ni Akmal ke di belakang? Di sini, oh belakang. Belakang, pusing setempat. Pusing setempat. Kami akan duduk, Akmal akan berdiri. Ya, betul. Huh. Inilah dia persembahan daripada kanak-kanak sekolah. Tadika. Tadika apa? Tadika Akmal. Ya, cikgu. Oh, dia last kali tu cikgu ya? Ya, betul. Okey, saya rasa saya dapat tangkap apa yang cikgu bagi tahu tadi. Betul. Kita buat pada awal? Betul. Sampai habis? Betul. Dengan muzik. Boleh. Okey, okay. Let's do this. Let's go. Okey. Masuk terus. Sorry. Aisyah. Agam dua. Wah. Agam tiga. Lagi. Cikgu, saya kelaut macam ini. Apa? Teruskan, teruskan. Okey, tarik. Wow. Tembak lagu itu kembali. Jangan lupa pusing kapal. Ya, cikgu. Pusing kapal. Ya, cikgu. Ya, cikgu. Tampang. Terbaik, cikgu. Ya, saya tunggu yang last tu je, cikgu. Nah. Oi, cikgu. Seronoklah, cikgu. Memang seronok. Ya, cikgu. Ya, cikgu. Eh, kita duduklah. Duduklah. Kali ini kita closing, kita duduk pula. Boleh ke? Boleh, boleh. Alhamdulillah. Buat macam rumah sendiri. Kita dah nampak dah tarian. Wah, bulan tu macam mana kan? Betul. Daripada ragam 1, 2, 3 dan 4. Dan ada dia punya kenaikan dari segi kelajuannya, cikgu. Betul, kelajuan. Daripada yang biasa, tiba-tiba dia jadi laju pula. Cikgu saja lajukan pergerakan itu. Cikgu sengajakan? Sengajakan. Cikgu sengajakan. Maksudnya dia sajalah nak kena kan? Okey, itu maksud dia. Okay, tak ada dalam koreografi, cikgu sengaja menaikkan tempo daripada situ sebab mungkin pergerakan itu terlalu perlahan. Mungkin cikgu nak rancakkan sedikit pergerakan itu sebab tu cikgu lajukan punya beat.
Kau boleh lepas cikgu, lajukan lagi cikgu. Boleh, boleh, boleh. Tapi... kita benda macam kartun nanti. Sebab cikgu tak sengaja kan? Ya. Okey cikgu, okay. Rumusan yang cikgu boleh rumuskan untuk kita punya kelas tarian hari ini, cikgu. Silakan. Okey, kalau kita tengok kelas hari ini, macam Akmal tidak dapat melakukan pergerakan tadi. Jangan risau. Tetapi, dia dapat menghabiskan pergerakan itu dengan baik sekali. Kita tepuk tangan untuk dia. Terima kasih, cikgu. Dan jika atas atas pentas, pelajar-pelajar dekat rumah ataupun terbuat tersalah apa semua, teruskan saja pergerakan yang murid-murid perlu lakukan, okey? Betul. Jangan berhenti. Alamak, saya salah. Lepas tu dia berhenti. Oh, tak boleh. Dia berhenti dan dia keluar pentas. Jangan. Jangan ada attitude macam tu. Teruskan saja pergerakan anda walaupun pergerakan itu salah. Betul. Sebabnya contohlah kalau dalam satu koreograf tu kan, ada pula yang kena berpasangan. Betul. Tiba-tiba dia punya pasangan dah keluar dah. Kesian pasangan lagi satu tu. Betul. Nanti dia tercari-cari. Eh, mana si Kemal ni? Mana si Kemal ni? Tak boleh macam tu cikgu kan. Sebab yang penting dalam pasukan kita kena ada kerjasama. Kain pelikat. Ayai. Sudah larat dah cikgu. Sebelum pendek ni cikgu. Okey. Jadi terima kasih kepada anda semua kerana telah setia bersama dengan kami selama setengah jam ini. Kalau nak tahu apa lagi jenis-jenis tarian yang cikgu Fatih akan ajarkan, hari apa cikgu? Hari Khamis pukul 6.30 petang. Ya, pukul berapa cikgu? 6.30 petang lagi sekali. Maafkan saya cikgu. Kat mana lagi kalau bukan Kokurikulum Kesenian Seni Tari di DTV KPM. Jumpa lagi. Bye. KPM.